Jadi slot ini terdapat empat latihan yang kita akan buat sebentar lagi, iaitu kedudukan, arah dan bearing, ketinggian dan skala dan jarak. Kedudukan adalah merupakan salah satu kaedah cara membaca koordinat pada peta topografi. Kedudukan ditentukan dengan cara membaca koordinat, membaca latitude dan longitude serta rujukan grid. Terdapat dua jenis garis pada peta topografi, iaitu garis utaraan dan garis timuran. Garis utaraan adalah garis yang dilukis secara melintang dan dibaca ke arah utara. Garis utaraan menunjukkan keadaan tempat ke arah utara dan ianya dinomborkan dan nilai bertambah ke arah utara. Bagi garis timuran, garis yang dilukis secara menegak dan dibaca ke arah timur. Ianya menunjukkan keadaan tempat ke arah timuran. Rujukan grid ianya terbahagi kepada dua, iaitu rujukan grid 4 angka dan rujukan grid 6 angka. Rujukan grid 4 angka sesuai untuk kawasan yang luas dalam segi 4 seperti hutan, kawasan pertanian dan pelombongan. Manakala rujukan grid 6 angka sesuai untuk kawasan yang lebih kecil dan spesifik seperti sekolah, masjid. Mari kita lihat contoh kawasan Tanjung Penawar ini. Kita lihat untuk rujukan grid 4 angka. Ianya akan dibaca timuran dahulu, kemudian baru garis utaraan. Garis timuran akan dibaca 98 dan garis utaraan akan dibaca 66. Maka rujukan grid bagi kedudukan Tanjung Penawar ini adalah RG9866. Kita lihat bagi rujukan grid 6 angka pula. Sela antara nombor 98 ke 99 adalah dibezakan dengan sela 1 sehingga 10. Maka bagi garis timuran dibaca 98 dan kita lihat kedudukan Tanjung Penawar ini berada pada sela 7. 987. Kita lihat pula untuk garis utaraan. Tanjung Penawar berada pada sela 5. Garis utaraan akan dibaca 665. Maka rujukan grid bagi 6 angka kawasan Tanjung Penawar adalah 987 dan garis utaraan 665. Mari kita buat latih amal. Amali membaca peta bagi soalan yang pertama. Beri nilai rujukan grid 4 dan 6 angka bagi kawasan Winston dan Tasik Proton City. Arah dan bearing. Arah utara biasanya menjadi arah rujukan. Bearing dinyatakan dalam bentuk darjah. Ada perbezaan antara bearing sukuan dan bearing sudutan ataupun azimuth. Jika bearing sukuan, ianya akan dibaca daripada arah utara kedudukan target. Contohnya, kita lihat tempat P ya. Maka tempat P akan dibaca utara 73 darjah timur.
berbeza dengan bearing sudutan. Bearing sudutan akan dibaca sepenuhnya daripada utara sehingga ke kawasan tersebut. Nanti kita lihat dalam amali bacaan peta. Soalan yang kedua, berdasarkan peta topo kawasan Tanjung Malim, tentukan bearing sukuan dan bearing sudutan Kampung Selisik dari Kampung Sungai Dara. Maka di sini kita perlulah membaca dari Kampung Sungai Dara ke Kampung Selisik. Mari kita lihat amali bacaan peta. Ini adalah langkah-langkah bearing sukuan. Yang pertama, tentukan kedudukan kawasan Kampung Selisik dan Kampung Sungai Dara berdasarkan rujukan grid yang diberikan. Tuliskan garis tegak di Kampung Sungai Dara untuk menunjukkan arah utara. Kemudian, lukiskan garisan lurus bagi menyambung kedua-dua tempat itu. Dan seterusnya, meletakkan jangka sudut pada Kampung Sungai Dara dan baca saiz sudut. Apakah bearing sukuan Kampung Selisik dari Kampung Sungai Dara? Bagi langkah-langkah untuk mengira bearing sudutan, baca sudut Kampung Sungai Dara sebentar tadi daripada jangka sudut, iaitu 40 darjah. Seterusnya, campurkan sudut yang diperoleh dari langkah di atas dengan 180 darjah kerana ianya telah melebihi dan berada di sukuan yang ketiga. Maka, bearing sudutan kawasan Kampung Selisik dari Kampung Sungai Dara ialah 220 darjah. Ketinggian. Ketinggian merujuk kepada jarak menegak dari arah laut. Contohnya, kontur, stesen trigonometri, tanda aras. Okay, ini adalah ketinggian di dalam peta ini, iaitu 193. Oleh kerana kontur ini menggunakan sela 25 meter, maka kita boleh lihat kontur di sini nilainya adalah 175, 150, 125, 175, 50. Okay. Jika tuan-tuan melihat, di sini juga tertera 75 kontur. Okay. Kalau 100 ni, kita boleh lihat okay, di sini. Okay, sekarang kita perlu melukis pada sehelai kertas yang kosong. Kita tandakan ketinggian yang kita telah lukis pada peta tadi. Okay, sebagai contoh, di sini permulaan, di sini adalah pengakhirannya. Di sini nilainya 'Kita tanda sebentar tadi. Okay, contohnya di sini. Okay, tandakan saja. Lukiskan daripada kosong, sambungkan pada titik-titik yang telah kita tandakan pada kertas graf.
inilah hasilnya. Skala dan jarak. Skala ialah perbandingan jarak di atas peta dengan jarak sebenar di atas permukaan bumi. Dengan berpandukan skala pada jarak, jarak sebenar antara dua titik bolehlah ditentukan. Atau membuat latihan mengira jarak lurus dan melengkung bagi kawasan berpandukan skala menggunakan peralatan pembaris, jangka sudut serta benang.